Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, hari ni Bibi nak masak fettuccine seafood carbonara. So, sebab sikit lagi ada tetamu nak datang. So, mula-mula asalnya nak masak, terfikir-fikir nak masak apa lah kan. Mula-mula nak masak apa tu? Mi hailam ataupun kuih tiaw hailam. Tapi tak cukup bahan lah. So, itulah, tak boleh kalau tak cukup bahan. Dia kena cukup bahan baru boleh buat. So insyaAllah fikir-fikir, ting, datang idea kan. Bila cukup bahan, barulah seronok sekali nak masak kan. So terhasillah jadi ni fettuccine carbonara seafood. Selalu Bibi buat fettuccine carbonara bubur daging apa tu? Daging cincang. Hari ni kita buat guna seafood lah, guna udang, guna apa tu? Fish ball kan. Ha, ni tadi Bibi dah. Okay, tak nampak pula. Okay, ni tadi Bibi dah rebus fettuccine-nya dengan sikit garam. Lepas tu dengan sikit apa? Olive oil. Lepas tu kita toskan lah. Bila dah kembang macam ni kan. Bila dah kembang gini maknanya dah boleh diangkat. Sambil tu kita panaskan dekat kuali sebelah, kita panaskan minyak dengan apa tu, minyak olive oil dengan butter ataupun pelantar. Kalau tak ada butter boleh guna pelantar, tak ada masalah. Hai Una. Tak muat pula. Suara Bibi clear ke? Ni guna kuali besar, guna periuk besar ni sebab masak 2 paket. Selalu memang masak guna periuk besar juga. Anak ramai kan. Dia orang suka ulang-ulang makan. Tengok masak banyak terus. Kalau beli kat luar, satu pinggan tu dah RM21 lah, RM25 lah kan. Masak sendiri je anak kita ramai. Hai Una, dah makan ke? Makan apa? Minum petang hari ni. Cak. Okey. Ni kita panaskan ni, kita tubuh sikit lagi. Sorry. Tubuh sikit lagi olive oil. Ya, ada bahan tak yang tertinggal. Iaitu bawang besar. Boleh pula tinggal bawang besar. Bawang besar ni wajib. Tak ada pula tu yang besar sangat, yang betul-betul besar. Jadinya sekejap Bibi kopek bawang sekejap. Kita sambil sekejap tau. Selalu ingat hari ni lupa kan. Gitu. Bawang ni padahal penting. Masak fettuccine ni tak payah guna bawang putih sebenarnya. Guna bawang besar je. Tapi hari ni Bibi bubur bawang putih juga sebesar sebiji je. Bukan bawang putih jatuh. Bawang putih jatuh sekejap. Bawang putih pakai sebiji je sebab kita ada masukkan apa tu? Seafood kan. Jadi kita bubuh juga bawang putih sebiji. Dia untuk apa, nak kurangkan rasa macam hanyir. Apa hanyir macam mana? Rasa alah. Kalau seafood ni kan dia ada rasa. Itulah kan? Rasa macam hanyir. Apa hanyir ya lah. Apa benda perkataan tu? Siapa tahu? Boleh tolong. Biasalah kalau live ni kan mesti ada perkataan yang tertinggal tau. Ni tak minum mocha tadi ni. Tu yang jadi gitu tu. Saya tak berhubung. Sabar je lah. Ok, kita buang ni dulu. Kita potong cincang. Kita potong cube-cube. Tak payah.
Sabar tau. Sabar tu kan separuh daripada iman. Sorry. Masak ni sekejap je. Senang sangat. Bawang. Ah, tu macam. Okay, kita potong dia apa ni? Bentuk-bentuk cute lah kan. Kecil-kecil. Tak payah halus sangat. Begitu. Sabar tau. Selalu bibi dah standby dah. Bawang ni hari ni. Hai. Itulah. Ada tamu nak datang. Tetamu cakap nak datang lepas lah. Tapi itulah. Ya. Adik main kucing. Amar tengah seronok main kucing kat depan. Dia memang kadang-kadang kucing tu. Dia tak takut dengan kucing. Kucing cakor dia lah pula. Masak banyak jadi bawang besarnya besarlah. Bukan besar penumbuk tu tau. Ha, besar lagi sikit daripada tu. Ha, kalau tak ada besar tu guna 2 lah 2 biji. Sebab buat kuah banyak kan. Lepas tu apa tu? Fettuccine-nya kan 2 paket. Ha, jadi memang kena pakai banyak bawang besar. Bawang besar ni kasi dia rasa manis lah. Sorry, kena tunggu sekejap nak anu. Nak anukan bawang besar ni. Bawang putih pun kita potong cincang juga. Okay. Petang ni kita membawang kat sini. Tiba membawang. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so kita bawa bawang. Bawang ni kita masukkan aja. Gitu. Tadi dah panas ni. Tak apa, jangan risau. Okay, so kita kacaukan dia. Sekejap. Boleh tak? Tak boleh. Tak confident lah. Lepas tu, ngala ke sini je lah. Hai, ya. Hai, Kak Suha. Hai, Syarul. Terima kasih menonton. Terima kasih sahabat-sahabat yang menonton Bibi hari ini. Hari ini kita masak simple je. Seafood. Fettuccine seafood carbonara. Kalau nak masak carbonara ni, Bibi mesti wajib ada 2 benda ni. Cewah. Ni, cendawan cream mushroom Campbell ni. Dengan perigo ni. Dia kalau perigo saja tak sedap. Kalau kita bubuh cendawan ni je, boleh lah. Tak ada cendawan pula. Kalau yang Campbell cream of mushroom ni, okey lah. Kalau dia saja pun okey. Kalau ni saja tak okey. Dia kena juga mix dengan Campbell ni. Tapi Bibi suka mix sebab yang ni ada rasa tersendiri. Yang ni pun ada rasa tersendiri. Gitu. Tengok Bibi kalau apa-apa. Mesti nak dapur ni. Hello. Kejadian dia. Kalau nak lagi sedap sebenarnya tumis udang dulu kan. Tapi ikutlah. Kadang-kadang kalau lupa. Bibi tak tumis udang, tak goreng udang dulu. Kalau you all ni nanti, kalau you all ma nak buat, you all tumis udang dulu. Tumis sebab dah masak, goreng dulu udangnya. Sorry kalau live ni tersyasyut-syasyut sikit mulut tu. Nak cakap lain dia cakap lain Assalamualaikum, mana apa pula Bibi petang ni? Cik Dah, hai Cik Dah. Hai Yuna. Okay, petang ni kita masak fettuccine carbonara.
Fettuccine seafood carbonara. Ha. Actually tak ada seafood sangat. Shrimp lah eh. Bukan shrimp. Udang lah, udang. Shrimp tu macam kecil sikit eh. Tak apa-apa je lah. Lepas tu dia cakap seafood. Okay, ni sebab sikit lagi ada tetamu nak datang. So, Bibi masak lah. Apa-apa je lah yang... Bila tetamu datang kan, dia kata jangan masak. Dia bawa makanan. Tapi apa-apa pun Bibi tetap nak masak juga. Dah memang... Kita suka masak kan. Kalau tak masak tu macam tak best lah kan. Tetamu datang. Okay. Sebabkan kita nak masukkan udang. So, udang tu kita masuk lambat sikit. Sepatutnya kita goreng dulu udang ni tu. Tadi awal-awal. Goreng udang kita angkat. Lepas tu barulah kita tumis bawang. Next time you all kalau masak you all buat macam tu tau. Ni kita masukkan carrot. Carrot. Dengan ni boleh masuk juga. Tomato dengan apa nama? Cendawan butang. Cendawan butang. Semua potong kecil-kecil je. Senang budak-budak nak makan. Capsicum ni nanti. Lebih suka bila masukkan dia tu lepas ni lah. Lepas ni dah. Dia dah. Lepas kita dah masukkan. Bila kita tengok apa. Carrot kita tu dah. Dah lembut sikit. Baru kita masukkan capsicum. Capsicum tu ni lah. Kalau ada yang tak tahu. Lada bengala. Lada bengala. Tahu kan? Lada bengala. Kan macam kosong je rumah kalau tak ada makanan. Itulah. Hai Hani. Terima kasih teman Bibi. Live petang ni. Tak kunci? Cak kunci tak? Okay. Senang je masak dia. Okay, lepas tu kita masukkan. Kita jangan masukkan udang, kita masukkan ni. Apa? Fish ball. Fish ball, kita masukkan fish ball. Okay. Masukkan sikit. Lepas tu masukkan fish ball. Kita masukkan ni dia. Masak ni senang sangat. Anak-anak memang suka sangat-sangat. So kita masukkan dia. Okay, mushroom ni memang kalau kat rumah ni memang kena standby selalu. Bukan setakat buat carbonara ni je. Kadang-kadang makan dengan garlic bread ke kan. Ataupun dengan cicangan roti biasa pun sedap. Cuci apa? Cicangan roti bakar biasa. Cha, tolong Cha ambilkan Mami. Ai. Buka. Hai Kak Zainora. Main apa tu? Macam sedap je. Kak Zain ni masak fettuccine seafood carbonara. Okay, kita bubuh air sikit dalam ni. Sebab dia pekat kan. Kita kacau dulu sikit. Lepas tu kita masukkan ni pula. Masukkan ni. Ini dia macam cair sikit. Sebab tu kalau bubuh ni saja macam kurang lah. Kurang dia kurang menyengat lah. Dia kena juga campur dengan cream or mushroom ni. Memang sedap. You all nanti try tau. Anak-anak memang suka. Kalau Bibi kurang sikit sebab dia tak pedas lah. Bibi kalau nak pedas, Bibi potong cili lah. Ataupun Bibi tabur dengan cili flakes ke kan. Okay, kita masukkan air. Ni pula. Amma dah tengok lah kat pintu. Okay, kita masukkan air. Kan senang. Senang je buat dia. Okay, time ni kita masukkan capsicum. Time ni kita masukkan capsicum. Ayah.
Hai, Fiza. Okay, kita masuk dengan capsicum. Ya, tolong ya. Cah, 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 tolong cah. Selalu kalau nak makan ni, Bibi... Bibi suggest beli yang ni lah. Ini Bibi beli jenama Yaksa. Nampak tak? Dia ada rock salt, ada garlic, ada chili flakes, ada black pepper. So kalau nak makan, kan, buka ini, kita tuang je dekat dalam kita punya mangkuk tu. Tak ada mahal sangat, berapa? Tak sampai RM20 lah. Waalaikumsalam Kak Ida, rindu orang Johor. Itulah, bila nak datang sini? Pizza. Lama lah tak nampak kan. Sebab Abang Mark Zuckerberg ni kan, dia dah hide apa? Dia dah hide kan kita tengok kawan-kawan kita punya tu kan. Kita nak kena pergi dekat wall dia baru nampak posting-posting kawan tu kan. Dia jealous tau tengok kita punya ni. Wah, cewa gitu. Tak adalah. Saja je cakap macam tu. Okay. Kita masukkan air lagi sikit sebab dia pekat ni kan. Okay, lepas tu kita masuk udang. Udang kali ni besar-besar sikit. Selalu Bibi potong dulu kalau nak besar-besar gini. Thank you, Cha. Bibi ada assistant lah ni. Ica. Kalau Bibi masak memang suka ada warna-warni. Ada hijau, ada kalau ada pink boleh ada pink. Kalau biru boleh masuk biru. Ada hijau, ada color macam oren-oren. Ada color putih kan. Memang suka color-color. Wow, lah lawa. Cewa lawa. Okay, dah nak siap dah kita punya ni. Kejap je. Senang sangat kan? Kita tambah lagi air sebab dia pekat. Kan nanti kalau nak makan dengan fettuccine tu, lagi pekat. Okay. Ambilkan cheese. 4, 5 ke? Boleh juga. Okay, lepas tu kita masukkan ni apa nama ni? Lada. Lada putih kan? Lada putih. Kita masukkan sikit. Sikit je. Okay. Dan kita masukkan oregano. Ni memang wajib. You suka masuk lebih sikit. Sedap. Hari ni kita masak ala-ala western food sikit lah. Kan. Selalu dah masak yang ala-ala Melayu. Melayu style kan. Tuan Syir padu baru sampai ke sini. Masya Allah Ustaz. Terima kasih Ustaz. Okey, dah nak siap dah ni. Memang bau wangi sangat bila dah bubuk oregano tu kan. Dia berpadu pula dengan udang. Lepas tu dia jadi macam bau dia tu naik lah. Lepas tu bau capsicum tu. Sebab tu lebih suka bubur dia kemudian sebab aroma dia tu jadi lain kalau kita tumis awal-awal sekali dengan apa tu? Dengan carrot ke apa tadi tu kan. Dengan cendawan ke. Sebab yang itu kita tumis dulu. Lepas tu barulah kita masukkan capsicum. Lada mengala. Kita bukan main masuk-masuk suka hati je. Kita nakkan dia punya rasa tu. Biar orang kata rasa tersendiri je. Wah, ni versi Bibi sendiri tau. Lada mengala. Kata cini siput ke mana lah. Masya Allah. Okey, dah nak siap dah. Tunggu dia sekejap, dia berlegak-legak.
Kita masukkan cheese. Ni anak-anak memang suka. Sekali makan 3-4 pinggan kadang. Terkejut. Macam Bibi tak berapa sangat sebab suka yang pedas. Kalau kita nak pedas, Bibi taburlah chili flakes. Macam ni lah. Kita kena ada kelainan. Tak adalah masak yang sama je kan macam kita. Apa ya? Cerita apa? Kampung people tu kan. Hari-hari dia masak asam pedas. Sampai dah bosan dah family dia kan. gitu. Ini kita lain sikit lah. Selalu kita dah masak yang orang kata apa. Yang masakan Asia-Asia. Dah masakan Melayu kan. Hari ni kita masak ala Western pula. Yang ini ada banyak jenis sebenarnya. Yang ini kita guna yang cheddar punya, cheddar cheese. Jangan guna yang mozzarella tu. Yang itu kalau nak buat yang jenis tarik-tarik, okey lah. Yang ini sebab kita nak dia creamy kan. Nak dia macam creamy, sedap gitu. Kita buat yang cheddar punya. Ya Allah, tak apa pula tiba. Tetamu belum sampai lagi ni. Tapi dah sampai. Dah sampai ke? Belum. Masya Allah. Sedap ni. Nanti try tau. Jangan lupa. Mesti try. Okay? Kita yang masak ni pun benda lain ni. Masya Allah. Allahu Akbar. Okay, nanti Bibi hidangkan eh. Masukkan dalam mangkuk. Hidang cantik-cantik. Cewah. Nak tunjuk je macam mana rupa dia kan. Ha. Dah siap dah ni. Bau dia pun Masya Allah. Okay, satu lagi bahan. Sama ada garam gula ataupun you all nak masukkan stok. Stok. Maggi ke, stok no ke, macam-macam stok ada kan. Kalau Bibi guna tumix. Bibi guna chicken stock tumix ni. Dia chicken stock tau. Tumix ni ada banyak jenis. Ha. Yang chicken stock ni okey sikit lah rasa. Memang rasa chicken lah kan. Ha, masukkan sikit je. Ambil-ambil rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, dia yang suka masuk. Masukkan yang jenama lain terpulang. Ha. Okey, siap dah. Siap dah. Kalau dia jadi kuah macam ni, tu maknanya dah okey dah. Sebab kita masukkan cheese, bila dia dah lama sikit nanti kan, dia cepat cepat jadi lebih pekat tau. Cik Dah. Macam nak pergi Johor je. Mai lah, mai sini Cik Dah. Hari-hari boleh kita masak sama-sama. Cewa. Cik Dah kat mana? Cik Dah kat Kedah eh? Comel dia nak pergi Johor. Okay, Alhamdulillah dah siap dah. Okay, sekejap eh. Bibi hidangkan dia. Mangkuk. Kat situ tak ada. Mangkuk. Mana? Okey, cara nak hidang je. Wah, ada orang terus campur. Kalau campur kat dalam ni, kalau campur terus pun boleh.
Tapi nanti dia apa orang kata, dia meresap dekat dekat ni, dekat dia punya fettuccine ni. Itulah ini kalau adik-adik yang baru nak belajar masak tu boleh sangatlah nak cuba ni, memang mudah gila kan. Mudah gila, sorry eh. Kadang-kadang ayat kita tu sorry eh kalau menyinggung perasaan je wah. Kadang-kadang itulah sebab kita guna bahasa yang spontan je kan. Okay, cara nak makan dia tu, nak hidangkan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Bibi suka guna fettuccine ni, tak guna spaghetti sebab yang sekecil tu senang nak makan sendiri. Sebab dia nanti kalau tengok yang besar-besar nak makan, yang makan, abang kakak dia makan, dia pun nak nak makan sendiri semua. Nak berdikari sangat lah kan. Kalau tak nanti mengajuk. Jadi kita ikutkan je lah. Makan yang jenis macam ni, okey sikit, senang dia nak makan. Dia tak berterabur sangat. So ni kita cedukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak macam-macam warna-warni dia. Kalau kat dalam krim apa, krim mushroom tu tadi, dia punya cendawan macam cendawan apa yang bukan cendawan butang macam kita punya tau. Dia cendawan macam ada coklat-coklat sikit. Cendawan apa tau. Tapi dia colour lain sikit lah. So bagi warna lah dekat kita punya kuah ni. Rasa dia pun memang sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Terbubuh gini. Siap dah you all. Oi. Kita tak rasa ikut udang eh. Senang je nak pancing udang ni. Okay, dah siap. Ni kita punya fettuccine seafood carbonara. Nampak tak? Tak clear gambarnya tu. Okay, so insyaAllah you all boleh try. Nanti you all try, you all tag Bibi tau. Lepas tu insyaAllah ni Bibi mungkin malam ni insyaAllah share, ada sharing dekat dalam group EHPS di hati. Sharing sikit lah apa kata dah lama sangat tak sharing kan. Sebab nanti hari Jumaat kita ada kelas dengan Ustaz. So sebelum hari Jumaat tu Bibi akan try lah guna apa Google Meet tu kan, sebab Bibi punya punya apa tu, sekarang ni Bibi punya fokus nak nak bantu 60 orang yang nak sama-sama Bibi nak sama-sama bangkit lah, sama-sama bangkit yang start daripada bawah, start daripada jadi agent terus ke atas. Itulah semalam ramai juga yang PM yang tanya Bibi, Bibi ni buat bisnes apa kan. Sebenarnya bukan bisnes masak, bukan, no. Bibi sebenarnya bisnes produk apa, produk kesihatan, minuman kesihatan. So sekarang ni sebenarnya dah ada, memang sebelum ni memang dah ada 1,500 orang agent macam tu kan. Tapi sekarang ni musim PKP ni ramai yang terkesan. Dia yang kena buang kerja kan, memang sebab sangat Bibi. Sampai semalam Bibi macam menangis sebab rasa macam berdosa tak dapat bantu. Tapi kalau nak bantu, kalau bagi duit je tak jadi apa kan. Kita kena bantu dari segi macam bagi ilmu. Selain daripada dia bagi ilmu, kena ajar macam mana, macam Bibi cerita semalam lah, macam mana cara nak memancing sampai dapat ikan yang besar macam itu. Jadinya insyaAllah, semoga Allah izinkan Bibi nak bantu 60 orang yang betul-betul nak berjaya. Sekarang ni Alhamdulillah dah hampir separuh yang nak join. Tu pun Bibi dah rasa macam syukur sangat dan semoga Allah izin. Dan insyaAllah, so kalau you all dah cuba ni, nanti jangan lupa tag Bibi. Dan jangan lupa cuba. So memang sedap. Bibi guarantee kalau yang ada anak-anak kecil tu, anak-anak memang sangat-sangat suka. Ada orang nanti kejap-kejap request, sampai Bibi beli fettuccine ni je dah dalam 20 ke 30 pack macam tu. Sebab dia orang kalau macam dah tak tahu nak, macam Bibi rasa macam tak nak makan nasi ke apa kan, dia orang mesti nak suruh buat ni carbonara fettuccine ataupun kadang-kadang buat bolognese ke macam tu. So
Selamat mencuba semua. Okay, terima kasih menonton Bibi. Bibi doakan you all semua di rahmati Allah, dilimpahi dengan rezeki yang melimpah-limpah. Dimudahkan segala urusan, panjang usia, sihat tubuh badan, kaya berjaya insya-Allah. Kan? Kita semuanya dalam redha Allah insya-Allah. Allahumma amin ya mujib. Terima kasih semua menonton. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye.